Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adat kita menyambut tetamu, salam di hulur mesra bertamu. Hampakan tikar, lebarkan pintu, pemanis bicara aluan di dahulu. Yang berhormat, ahli panel jemputan majlis bicara, kesan dan cabaran industri pelancongan pasca COVID-19. Ahli jemputan panel yang pertama ialah Encik Zikrin Hakim Musa daripada COD Venture. Beliau merupakan lulusan graphic designer dan beliau mempunyai pengalaman daripada tahun 2009 sehingga 2014. Ahli jemputan panel kedua ialah Tuan Wahid Abdul Rashid bersama isteri Nasheli Kamilia Abdullah daripada Great Matrix Enterprise Travel and Tour Sdn Bhd. Beliau mempunyai pengalaman selama 14 tahun dan merupakan lulusan Master Environmental Science. Dan jemputan pada yang kita yang ketiga ialah Nora Syihab binti Muhammad Nordin daripada owner and founder Outdoor Event and RN Adventure. Beliau merupakan lulusan daripada Universiti Malaya daripada Biochemical dan beliau telah pun beroperasi selama 5 tahun. Yang dihormati Cik Akidatul Rafiq Kadiana binti Wan Bakar selaku Ketua Jabatan Hospitality, pesyarah-pesyarah pelancongan dan pelajar yang dikasihi sekalian. Saya Gardiana Carmila binti Samsudin. Saya Muhammad Hazim bin Pak Johan.
Baiklah, kita mulakan majlis pada hari ini dengan bacaan doa yang diketuai oleh Saudara Muhammad Fitri bin Jaksari. Silakan. Ya Allah, engkau lah yang mempunyai segala kepujian. Engkau lah yang berhak menerima segala kepujian. Engkau lah yang berhak menerima segala kesyukuran. Engkau lah yang memiliki segala pemerintahan. Di tangan engkau segala kebajikan. Kepada engkau kembali segala urusan. Allahumma ya karim ya rahim. Syukurlah rahmat dan rahimu ke atas majlis kesan dan cabar industri penajangan pasca COVID-19 kami yang diadakan pada hari ini. Berkatilah dia dari awal hingga akhirnya. Ya fa'alu lima yurid. Kami juga mohon perlindungan daripadamu dari segala perkara yang boleh mencacat celakan majlis kami dan daripada segala perkara yang melalaikan kami dari berbuat taat kepadamu. Kepadamu juga kami serah segala urusan kami. Rabbana alai tawakkalna wa ilaika anabna wa ikal masih. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih di atas bacaan doa itu tadi. Baiklah, seperti mana yang kita tahu, pada bulan Disember 2019, China telah melaporkan satu wabak yang dikenal pasti sebagai coronavirus. Pada awal Januari 2020, pasar makanan eksotik di Wuhan, China telah dikenal pasti sebagai punca utama penularan COVID-19. Di Malaysia, kes COVID-19 yang pertama dilaporkan adalah pada 25 Januari 2020. Keseriusan virus ini menyebabkan Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO mengisytiharkan sebagai darurat kesihatan global yang menjadi perhatian antarabangsa pada 30 Januari 2020. Banyak pihak yang terjejas kerana penularan pandemik COVID-19 ini. Ramai juga yang telah diberhentikan kerja kerana majikan tak mampu untuk menanggung kos pembayaran gaji pekerja mereka. Malah, kami juga mendapati bahawa perniagaan hotel turut terjejas sebanyak 170,000 tempahan telah dibatalkan sepanjang 11 Januari 2020 hingga 16 Mac 2020 yang membawa kerugian sebanyak RM68 juta Malaysia. Kerugian tersebut secara langsung disebabkan oleh tercetusnya COVID-19. Jadi, pada hari ini, kita adakan puan bicara untuk berkongsi dan memberi pencerahan ilmu berkaitan kesan dan cabaran industri pelancongan pasca COVID-19. Jadi, para panel boleh berkongsi pengalaman dan berkongsi secara terperinci peranan dan juga pengalaman syarikat tuan-tuan dan puan di dalam industri pelancongan ini. Kita mulakan dengan Encik Zikrul Hakim dulu. Okey, terima kasih kepada panel ataupun moderator dari sekolah College Vocational. Setainya nama minta maaf tadi. Okey, Assalamualaikum. Selamat pagi kepada semua pelajar-pelajar College Vocational bagian pelancongan. Okey. Alhamdulillah,
Terima kasih sekali lagi kerana sudi menjemput saya sebagai panel ataupun penceramah bagi sewa industri dalam bidang pelancongan. Okey. Saya dalam bidang pelancongan sejak kalau nak diikutkan pada tahun 2007 lagi. Saya dalam bidang pelancongan, dalam bidang perhotelan. Saya pernah bekerja dengan bidang perhotelan juga sebagai salah satu kita panggil modul pelancongan. Bahagian saya agak pelik sikit. Saya membina satu modul dalam industri perhotelan. Okey, industri perhotelan, dan secara tak langsung saya mengetahui tentang seluk-beluk perhotelan, apa itu F&B dan apa itu housekeeping, apa itu front office dan semua sekali saya tahu sebelum sedikit, cuma tak menyeluruh. Okey, dan kemudian saya berkecimpung ataupun bekerjasama dengan satu jabatan lain, iaitu jabatan dalam bidang training. Ini latihan training team building. Okey, dan bidang outdoor rekreasi team building yang ada hubung kait juga dengan bidang pelancongan. Dan pada 2018 saya buka satu lagi cabang perniagaan saya, iaitu dalam bidang Airbnb, bidang pelancongan, fasiliti pelancongan, penyediaan macam hotel juga, cuma nak kata hotel tak adalah besar macam hotel, tapi lebih kepada glamping. Tahu tak glamping? Tahu, yang ada tahu tahulah. Okay, yang glamping ni saya punya penginapan saya ni agak unik. Okay, agak unik. Saya menggunakan comfort ataupun gegelung untuk dijadikan sebagai tempat penginapan. Okay, agak unik sebab sikit itu. Kemudian saya ada backpackers dormitories saya sendiri, iaitu untuk yang mana-mana foreigner ataupun pelancong luar atau pelancong dalam domestik sekali yang minat dalam bidang yang minat untuk menginap dalam dormitories pun ada juga. Dan satu lagi dalam glamping, dalam satu bentuk A-frame besar yang boleh duduk, boleh muatkan sampai 3-4 orang pun ada juga. Okey, itu antara pengalaman saya. Tapi saya sebenarnya asal saya adalah bidang graphic designer, agak lari jauh. Okey, saya study di Lincoln Wing University. Masa tu bukan universiti, masa tu college Lincoln Wing di Kelana Jaya sebagai graphic designer. Saya bekerja di KL, tapi saya tak mampu untuk menahan mental, saya tak cukup kuat untuk kerja di KL. Jadi saya move. Saya rasa dunia saya adalah dunia pada rekreasi. Okey. Dan pada waktu masa saya belajar juga, saya dah ambil jurusan rekreasi. Okey, di IKBN. Masa tu IKBN. Okey, bukan IKBN, masa tu IKBN untuk ambil kursus rekreasi TOT, dan saya pernah berkayak daripada sini ke Pulau Rempah Indonesia. Semua saya dah pernah buat untuk aktiviti outdoor. Jadi saya suka pada dunia rekreasi sebenarnya. Hidup saya dunia rekreasi outdoor. Dan pada masa yang sama, waktu tu outdoor masih belum cukup kembang lagi. Dan saya bekerja di hotel macam saya kata tadi. Saya duduk dalam bidang training, belajar tentang training, pembinaan modul bersama dengan beberapa penceramah yang tak terkenal dekat Malaysia ni. Jadi dekat situ saya tahu ke mana hal tuju saya. Dan sampai sekarang saya masih ada syarikat dalam bidang training. Okay, team building masih ada lagi. Dan pada 2012, masa saya ulang balik, saya terus buka saya punya sendiri pusat pelancongan, fasiliti pelancongan saya untuk penginapan. Okey. Jadi tempoh saya dalam industri pelancongan ni lebih kurang hampir belas tahun lah, saya pun tak ingat. 12 tahun juga. Itu kalau ada tahu. Cuma yang betul-betul yang saya punya penginapan saya sendiri adalah pada 2018 sehingga sekarang. Itu saja. Okey, terima kasih. Baiklah, kita teruskan lagi dengan Puan Nora Syihab pula. Terima kasih moderator. Assalamualaikum dan selamat pagi. Saya Nora Syihab Muhammad Nordin. Biasanya kalau di social media, Rashihan Nordin je. Biasalah, sekarang ni bisnes semua on social media. Betul tak? You ataupun anyone else jumpa tentang learn about apa ni, adventure trips ke apa, semuanya melalui social media. So
saya pengalaman saya dalam adventure tourism lah. I would place myself bidang yang saya duduk ni ialah dalam adventure tourism. Baru masuk tahun yang kelima, okay. Perniagaan yang masih kecil lagi, amat-amat kecil, masih di level enterprise. Kalau ikutkan bidang pelajaran saya itu ialah biokimia. Saya graduate dari Universiti Malaya dalam ijazah biokimia. Tetapi biokimia ni bidang yang luas, boleh aplikasi dalam pelbagai, okay. Dan salah satunya ialah environment. Jadi minat saya sebenarnya dalam environment, environmental education, awareness management dan sebagainya lah. Jadi saya sebenarnya lepas graduate tu saya bekerja sebagai seorang pegawai kerajaan lah dalam apa ni, KKM lah. Kalau saya masih lagi berkhidmat di, dengan kerajaan, di hospital kerajaan, sekarang ni mungkin saya salah seorang yang kena handle apa tu, sampel-sampel COVID-19 lah, okay? Sebab saya bekerja dalam bidang makmal, jaga diri makmal, okay. Even waktu saya berkhidmat dulu, okay, saya berkhidmat dalam kerajaan 3 tahun saja, 2004 hingga 2007, kemudian saya resign, okay, resign jawatan tetap kerajaan. Because macam Cik Zack tadi lah, jiwa tak ada dekat dekat situ lah. Dia mungkin stres, tapi saya pun sebenarnya stres dalam bentuk lain. Kalau ikutkan lokasi saya bekerja tu best lah, macam lokasi percutian, sebab saya bekerja di Langkawi. So you can imagine minat saya, bila saya minat dalam bidang apa ni, rekreasi ataupun adventure. Sebenarnya saya banyak peluang untuk beradventure di Langkawi tu. Jadi long story short, okay, a few years after that, lepas saya resign, saya sambung lagi belajar dalam bidang environment. Kali ini bidang yang saya betul-betul suka, dan di situlah saya berjumpa dengan kumpulan penggiat-penggiat outdoor, river guides, mountain guides, okay, mereka yang terlibat dalam aktiviti adventure. Dan waktu tu saya juga merupakan salah seorang eco-trainer ataupun facilitator untuk camp environment, di mana kami memberi education tentang environment, awareness tentang environment kepada pelbagai lapisan masyarakat lah. Itu adalah satu NGO punya effort, okay, di bawah MK Foundation. So dari situ saya bertemu dengan rakan-rakan adventure yang ada dalam industri adventure yang lain. Dan saya terus ingat, and I was asking myself, how do I do this every day, always, without keluar and doing, okay. So, waktu tu barulah saya faham, dengan sebelum tu saya duk tengok macam-macam motivational video pembacaan tentang businessman yang berjaya, bahawa kita kena follow our passion. So beberapa tahun lepas tu baru saya faham apa maksud follow your passion. So bila saya follow passion tu, saya fikir macam mana saya nak buat ni selalu. Maka cut story short lagi, terbentuklah bisnes saya sekarang ni, Rasha Harodia Resources. Saya namakan bawah nama saya, tapi lebih dikenali di social media dengan nama R&R Adventures, okay. Jadi apa yang R&R Adventures buat ialah lebih kepada aktiviti air. Kenapa? Ialah because that is my passion. Again, once again, that is my passion. So kalau adik-adik mungkin lebih banyak kenal dengan group hiking sekarang ni, ramai orang pergi hiking, eh. Dan I think itu adalah impact social media juga terhadap aktiviti hiking, sebab orang duk posting-posting and makin ramai nak buat. Tetapi for me, saya lebih kepada aktiviti air disebabkan minat tadi. So R&R Adventures fokus, number one main operation ialah di Gua Batu Maloy, Johor, tak jauh dari sini, okay. Kita banyak main air, walaupun itu adalah aktiviti gua, eksplorasi gua, tapi kita banyak main air kat dalam itu. Kemudian kayaking adventures, macam mana kita mulakan bisnes dan macam mana kita nak pastikan kita punya bisnes itu berasaskan something atau bersandarkan sesuatu ialah saya cuba mendapatkan beberapa certification ataupun mengikuti kursus yang yang dekat dengan apa saya buat. Contohnya
ambil kursus kayak, mungkin setahun, satu. Kalau macam outdoor, macam Cik Zack kata tadi, outdoor recreation ada dia punya level 1, level 2, level 3, okay. Tapi saya tidak pergi ke tahap kerja latihan sebab itu bukan fokus saya. Saya lebih kepada nak buat bisnes. Kemudian kita ambil first aid certification, jadi certified first aid responder to support kita punya aktiviti. Then I ambil, biasalah kursus free diving, scuba dan sebagainya. Itu kegemaran saya. Jadi itu orang kata boleh nampak dalam bisnes saya because saya buat apa yang saya suka lah. So itu dia sedikit sebanyak. Okay, macam mana daripada bidang healthcare boleh masuk dalam adventure sekarang ni. Thank you moderator. Dipersilakan Tuan Wahid Abdul Rashid untuk memberikan penerangan. Alright, thank you. First, saya ucapkan terima kasih kepada College Vocational Polisi sebab dia pun saya. So, saya kenalkan diri sikit tentang saya. Saya ni sebelum ni bekerja, sebelum saya buat bisnes transportation ni, saya bekerja sebagai pesara dekat universiti. Masa saya bekerja tu, saya memang tak ada planning pun nak berniaga. Memang saya punya, lepas habis belajar tu, saya set, aku kerja, pencin, dah kan. And then, masa saya bekerja tu, saya ada masalah kewangan lah. So, biasalah kita start kerja, buat loan, hutang, semua kan. And then, tapi nak buka bisnes tu belum terbuka lagi lah. And then, masa saya bekerja, saya ada student. Saya mengajar dekat Universiti Putra Malaysia Campus B dulu. So, student saya ni, dia ada diploma, ada yang degree. So, saya ada student lah, saya kena supervise dia untuk buat thesis. So, bila dia datang bilik, kita bincang-bincang pasal thesis apa semua. Dia cakap, Cik Wahid, boleh tak pinjam kereta? Macam dekat tempat saya tu, student dia kalau nak keluar tu sama ada dia naik bas, naik taksi ataupun dia kalau ada motor dia boleh keluar lah. Tapi macam student ni dia memang tak ada motor. Kalau macam bas pun susah, taksi mahal apa semua. So apa yang dia buat adalah dia macam pau saya lah kan. Cikgu pinjam kereta, so saya pun bagi pinjam kereta. And then lama-lama dia orang ni selalu juga dia orang pinjam kereta kan. And then dia cakap saya dah ada masalah kewangan masa tu, hutang. Saya cakap, why not aku buat servis kereta sewa? So kat situ lah bermulanya saya start bisnes kereta sewa. Saya start tahun 2006. So kita beli kereta 2 biji, kereta second hand lah. Kancil 2 biji, modal RM3,000. And then saya sewakan dekat student lah. So saya sewa masa tu 1 jam RM5, 1 hari RM50. So budak-budak ni, student-student ni dia saya masa tu 2006, Facebook tak ada lagi. So saya punya marketing tu saya just buat poster kereta sewa nombor telefon. Saya tampal dekat asrama, dekat kapal kenyataan. So budak-budak ni dia nampak, dia mesej lah. Masa tu WhatsApp tak ada lagi. Dia mesej nak sewa kereta apa semua. So saya pergi sewa. So saya punya impian tu masa tu tak besar. Saya just nak RM300 je sebulan nak beli barang dapur. Sebab duit gaji saya tu masa tu dah bayar kereta, bayar motor, bayar segala apa semua memang dah gone. Dapat gaji 2 minggu dah habis duit. So kena tunggu lagi 2 minggu. And then bila saya buat bisnes sewa tu, saya nak RM300 je sebulan. So alhamdulillah daripada kereta sewa tu dapatlah duit RM300. And then lama-lama customer saya makin banyak, makin banyak. And then saya start sewa kereta orang. Saya pergi ambil kereta kawan-kawan saya pergi ambil kereta Toki Cina mana-mana, saya sewakan lah. So dekat situ lah saya punya income tu bertambah-bertambah. And then sampai satu tahap saya punya income kereta sewa tu sama dengan gaji. Okay. So dekat situ lah gaji tu saya settlekan hutang apa semua. And then start 2007 saya start sewakan kereta dekat orang awam. Masa mula-mula tu saya sewa dekat student dengan staff dekat universiti lah. 2007 saya start sewa kereta dekat orang awam. Lepas tu daripada orang awam tu saya start sewa kereta dekat corporate. Alright. So daripada situ kereta 2 biji jadi 10 biji, 20 biji, sampai dah tahun 2010 saya dah ada 70 biji kereta. 70 biji kereta. Okay. And then lama-lama customer saya makin banyak.
And then macam eh Wahi, aku nak pergi, saya hanya operate dekat Binduru je tau masa tu. So dia kata, eh Wahi, aku nak pergi Binduru, aku nak pergi Miri, aku nak pergi Kuching, aku nak pergi KL, boleh tak tolong provide service kat sewa? So dekat situlah saya start expand business tu. Cuma saya tak pergi keluar modal. Saya cakap, okay, siapa nak jadi saya punya partner, saya ajar dia guna saya punya sistem, guna saya punya brand, and then dia boleh run business. So dekat situlah saya expand business through licensing. Dia macam franchise lah. So dalam masa setahun saya buat tu, saya buka 9 cawangan. And then kita terus expand sampailah sekarang ni. Company saya Greenmatic, kita the only company yang boleh terima booking the whole Malaysia including Brunei in Singapore. That before PKP lah. So kita the only company yang boleh terima booking lah. So sekarang kita start 2008, saya dah tukar saya punya business model daripada car rental company kepada car rental platform. So sekarang ni saya punya competitors, saya punya anak murid, kawan-kawan yang buat kerja sewa, saya jadikan dia sebagai supplier lah. So sekarang ni kita ada 7,000 supplier owner kereta sewa dan 9,000 biji kereta the whole Malaysia, including Brunei and Singapore. Alright, that is my story. So masa sebelum PKP tu, okay, alhamdulillah saya sebulan kita boleh dapat 400,000, 500,000 sebulan kan. Setahun kita punya turnover dalam 5 million kan. Okay, tapi bila PKP je, so daripada sale 400,000 sebulan, drop jadi 30,000 sebulan. So memang menganga lah kan. So itu sedikit tentang saya. And then nanti okay, kita boleh cerita lagi kesan COVID semua kan. Alright, okay, so far okay ke? Okay. Macam ngantuk ke semua? Boring. Best ke best? Best. Okay. Terima kasih di ucapkan kepada panel-panel. Okay, sekarang baiklah, seperti yang kita semua sedia maklum, sekarang ini satu dunia sedang berhadapan dengan pandemik COVID-19 yang telah melumpuhkan hampir seluruh ekonomi termasuklah Malaysia. Antara sektor yang terjejas teruk adalah industri pelancongan negara kita. Sebagai tourism player atau orang yang terlibat dalam industri pelancongan secara langsung, apakah cabaran utama ketika berdepan dengan pandemik COVID-19? Kita mulakan dengan Puan Nur Asia. Cabaran dalam berdepan, okay. Terima kasih moderator. Macam yang Cik cakap tadi lah, okay. Kita dalam industri tourism ni memang yang first terkesan dan last akan pulih. Itu yang saya banyak dengar bila COVID-19 ni berlaku kan. Bila PKP bermula, okay, 18 hari Mac, okay, 18 hari Mac, I was supposed to receive 80 pax di Batu Malui. So imagine from day one PKP terus zap, no business at all, okay, from operation to no operation at all. So, jadi itu cabaran yang pertama lah, yang paling obvious, iaitu kita terus tak boleh beroperasi. Lagi-lagi kita memang business yang deal dengan kumpulan besar ataupun that group of people kan. Jadi itu yang pertama lah, zero business. Yang kedua pula ialah of course income tak ada, tetapi disebabkan R&R Adventures ni adalah entiti yang sangat kecil, okay? Kami belum ada premise sendiri. Saya pun beroperasi dengan 100% freelance staff. Jadi impact dari segi kewangan dekat saya tu taklah seteruk mungkin pemilik perniagaan yang besar-besar yang mana dia ada overhead, dia ada banyak kos lain yang dia kena tanggung secara bulanan. Tetapi bila kita tak boleh beroperasi tu dengan freelance staff kita semua tak dapat ni lah, tak ada income eh. Then you tanya apa tadi, cabaran kan? Should I jawab sekarang ni how I menghadapi cabaran tu atau you ada next question? Okay, so itulah cabaran yang paling obvious dan utama, memang totally no operation at all lah.
Seterusnya, dipersilakan Cik Zikrin Musa untuk memberikan sepatah kata tentang cabaran yang dihadapi. Okey, cabaran sebenarnya banyak. Bayangkanlah cabaran saya ke rumah selama 3 bulan PKP, tak pernah berkebun. Pernah tengok? Berkebun, sampai aku tanam, saya tanam biji durian. Saya tengok hari ini 50 polybag durian. Yang mana follow Facebook saya, mungkin tahu lah, saya tahu lah. Saya letak di situ. Jadi, itu salah satu aktiviti. Sebenarnya totally, kita kehidupan lepas COVID ni, kehidupan kita berubah 360. Terutamanya orang berkerjaya. Okay, 360 berubah. Yang mana berkerjaya terutamanya macam kami lah, sektor perniagaan berubah sangat-sangat. Jadi cabaran saya dalam bidang pelancongan sebenarnya agak quite struggle lah, sedikit struggle. Tapi saya tak seteruk lah macam hotel-hotel yang besar mempunyai 30-20 orang staff yang nak tanggung overhead. Okay, saya punya staff tak ramai, lebih kurang dalam 7 orang, termasuk dengan part time ada 10. Tapi part time itu tak ada, tak ada. Hanya 7 orang sahaja. Yang 7 orang tu overhead agak tinggi juga. Selama 3 bulan saya, pihak syarikat terpaksa fikirkan inisiatif yang terbaik untuk memberikan satu kita panggil sebagai menjaga kebajikan staff. Okay, menjaga kebajikan staff, nak bagi gaji. Kalau tak bagi gaji, dia orang nak survive berapa? Betul-betul, dia orang tak boleh survive. Jadi saya sebagai majikan, saya memikirkan paling terbaik adalah kita bagi juga gaji, tapi tak mampu untuk semua. Kerana kita memikirkan kos ke depan, selepas ini bagaimana untuk kita survive, bagaimana untuk company survive selepas habisnya PKPB. Sorry, PKB ya? Tak, PKP tadi. Okay, kalau kita gunakan, sehingga sini ada cabaran majikan. Majikan harus memikirkan bagaimana plan yang terbaik untuk mengatasi masalah-masalah COVID ini. Sebenarnya cabaran dia agak terlalu banyak. Nantilah kita bincangkan bagaimana saya tangani. Okay, tapi cabaran untuk saya dari segi pengurusan kewangan syarikat, satunya. Nombor dua, plan perancangan untuk dari segi marketing selepas habisnya pandemik COVID ini. Itu antara cabaran yang saya fikirkan lah. Okay, dan yang lain-lain itu bagi saya setakat ini memang tidak ada isu-isu sangat. Cuma kalau nak tanya dari segi pemulihan, bagaimana guest datang hujung minggu atau tidak, itu banyak cabaran. Sangat banyak cabaran. Kalau saya nak terangkan satu persatu cabaran tu agak susah. Melainkan kalau anda ada di dalam industri pelancongan sendiri, anda tahu cabaran itu bagaimana. Setiap industri pelancongan berbeza. Macam saya ada Airbnb. Ada Airbnb atau penginapan. Dan satu syarikat saya lagi, training provider, team building. Okay, Tony provider memang tak ada job langsung. Start daripada bulan 3 sampai hari ini, dan dijangka sampai hujung tahun ni, memang tidak akan ada program team building mana-mana sektor kerajaan atau swasta. Tidak akan ada selagi SOP, selagi pandemik ni masih ada, selagi itu tidak akan ada program team building. Sebab saya ni sebelum ni saya membina, saya punya penginapan hasil daripada program training saya tadi, team building dan apa benda aplikasi apa semua, semua hasil daripada syarikat team building tadi, training. Jadi bila team building ni tidak ada lagi aktiviti, jadi efeknya agak tinggi sebenarnya untuk pihak syarikat survive. Tapi nak tak nak, kita kena survive. Kena fikir yang terbaik. Nanti kita akan beritahu macam mana nak survive itu. Eh? Okay, terima kasih. Terima kasih Cik Zikria. Kita teruskan dengan Tuan Wahid. Cabaran. Alright. Ada tu nak tahu cabaran ni? Angkat tangan sikit. Ada. Saya saja kot tertidur kan. Alright. So, masa sebelum PKP tu, kita enjoy sebulan kita punya sale RM450,000 kan. So, no. Bila PKP bermula je, actually dia punya kesan tu, dia start pada hujung tahun lepas. Masa tu dah ada. So kita punya sale tu drop dalam daripada RM4,000, RM3,000 kan. Bulan 1 tu RM3,000 sampai bulan 3 still lagi RM3,000. And then masuk bulan 4 tu kan, ujung bulan 3 tu start PKP 18 bulan.
antara kesan-kesan dia adalah first, banyak cancellation. Customer dah bugi pun semua, dia cancel pun semua, dia minta refund. So masa tu banyaklah customer moyan. Moyan lah, ada duit aku, mana duit aku. So kita pun terpaksa refund balik pun semua. Okay, tu yang pertama lah. Yang kedua lepas tu bulan 4, sale kita memang drop daripada biasa kita boleh dapat RM4,000, drop kepada RM30,000. Jauh beza tu. Lepas tu, sale drop. Yang kedua adalah tip, staff. So mana-mana bisnes pun memang saya asalnya kita ada 10 orang staff, sekarang ni tinggal 6 orang. So dekat situlah kita nak nampak di mana staff yang setia dan staff yang hanya bekerja untuk duit je. Staff yang bekerja, yang setia, apa tauhi, saya akan setia dengan tauhi walaupun tak bayar gaji. Tu staff yang setia lah. Staff yang bekerja hanya duit dia, tauhi boleh bayar duit dia, boleh bayar gaji kita tak? So tengok duit dalam account kita, dia tengok duit lah. So staff-staff yang macam tu semua dah mati syahid lah. Mati syahid. So saya nak you pun, kalau you keluar, you jadilah staff yang setia dengan syarikat, bukannya bekerja dengan hanya duit. So saya ada few staff lah. Saya kata, okay, kita sekarang ni sale tak ada, boleh bayar gaji ke tidak? Tak apa tuan, kita boleh kerja work from home. Saya boleh makan, sebab staff saya masih bujang lagi, mak bapak dia boleh sponsor lagi, kan? Lepas tu kita bayar gaji sikit lah. Alright. And then nanti saya cerita sikit lah macam mana kita overcome tu. So dari segi jabatan tu lah, sale kita drop, and then staff kita banyak meninggal lah. And then kita nak bangkit, meninggal, meninggalkan syarikat, bukan mati, meninggalkan syarikat. Alright. Okay, so yang lain-lain tu tapi kawan-kawan banyak bantu lah, kita dapat moratorium semua kan. So banyak bantu. And then so dekat situ, actually setiap bulan 3 tu saya start explore apa benda yang boleh buat. Actually macam pelancongan ni, kita servis. So servis bila COVID dia memang effect. So dia bukannya setakat pelancongan. Siapa yang terlibat dalam pelancongan, catering, event, restoran yang servis ni memang effect. Saya punya kawan dekat polisen, pernah pergi tak King Jai Kuih Tiau? Pernah. Pernah kan? King Jai Kuih Tiau, dia sebelum PKP, staff dia 60 orang. Bila PKP, 40 orang nanti. Sebab restoran tak boleh buka. Yeah. So tinggal 20 orang je. So saya punya kawan saya, Andalusia. Pernah dengar Andalusia? Andalusia, dia buat umrah tau. Dia staff dia 300 orang. Bila PKP, tinggal 40 orang. Siapa nak diubahkan sekarang ni? So banyak orang kena buang kerja. Tapi sebenarnya saya punya guru lah ajar, kadang-kadang Tuhan tutup satu pintu rezeki tu, dia buka lagi 1000 pintu rezeki. So mesti ada cara. So nanti tuan-tuan ni nak share macam mana kan. Saya pun boleh share sikit lah. Ada tak tahu? Macam mana kita overcome the issue. Nanti kita bagi dekat ni lah, moderator dulu pun dia nak tanya kan. Alright. Terima kasih dia ucapkan kepada para panel. Baiklah, kita tahu COVID-19 mendedahkan risiko yang besar untuk pelancongan. Jadi dengan adanya PKP ni memang terjejas, memang terjejas besarlah company-company yang ada dekat dalam pelancongan ni. Jadi boleh tak para panel ceritakan perbezaan industri sebelum dan selepas berlakunya COVID-19 ni? Kiranya dari segi kewangan, dari segi syarikat, dari segi kehidupan. Kita mulakan dulu dengan Encik Wahid. Perbezaan sebelum tu, macam nak jawab ke tadi? So, saya tak nak cerita benda yang negatif. So kita cerita pasal future. Okay, so sebelum PKP, saya daripada tahun 2006 sampai dah 2020 memang saya setia dengan kereta sewa. Itulah, daripada 2 biji kereta saya start besar. Memang saya tak pernah buat bisnes lain. Kereta sewa. And then bila PKP,
kau nak cerita profesor kereta sewa, memang orang tak boleh nak sewa kereta, orang tak boleh nak keluar. So kereta sewa masa tu memang totally lumpuh, tak boleh nak sewa. Adalah sikit-sikit macam kalau orang tu sewa long term, dia boleh dapatlah sewa lah. Tapi kalau macam orang nak datang pelancong pun tak ada apa semua. Ini saya tak fikir pelancong daripada luar negara akan masuk dalam masa terdekat ni lah. Kalau kita tengok dekat negara luar pun, US pun, Hong Kong pun dah kena balik COVID kan. So selagi benda tu tak reda, selagi itulah pelancong daripada luar negara takkan masuk lah. And then sekarang ni kita bergantung kepada domestic market. And then saya nampak domestic market macam company saya Grimetric, kita tak fokus sangat kepada domestic market, pelancong-pelancong dalam. Sebab satu, macam kereta sewa ni competition dia tinggi, dia red ocean, ada beribu company car rental dekat luar sana. So and then macam dulu cake tu besar, kita boleh ada pelancong dalam Malaysia, ada pelancong daripada luar negara, corporate, government kan. Sekarang ni cake tu dah kecil, so kita terpaksa berebut cake yang kecil kan. So macam company saya, first masa PKP tu saya terpaksa offer discount. So kita discount 20% kan. Then adalah order semua sebab domestic market ni dia punya kuasa membeli tu dia tak besar kan. Kalau macam masalah kalau kita sewa kereta Asia 120, orang Malaysia dah cakap mahal. Orang foreigner ni pelancong ni very cheap kan. Very cheap kan, murah. So macam sekarang ni, macam Azia, saya terpaksa sewakan RM96 daripada RM120. Itu pun ada yang mahal. And then ada company dekat Malaysia ni pun sewa kereta RM60. Dia punya efek dia lah. Dulu kita boleh sewa RM120, sekarang ni competition tinggi, and then terpaksa turunkan harga. And then actually dia start bulan 6 tu kita dah start naik balik dia punya sale, daripada bulan 4 RM30,000, bulan 5 RM30,000, bulan 6 tu dah start ada order lah, naik kepada RM50,000, bulan ni pun dah pergi ke RM60,000. Tapi masih lagi tak strong lah, sebab kita terpaksa sewa murah-murah, asalkan jalan ok. Alright, and then masa saya pun fikir apa benda aku nak buat lagi kan, nak sewa kereta dah tak boleh. And then masa bulan 3 tu saya start macam cakap tu tengah lah, saya nampak siapa yang terlibat dalam servis, memang tak payah cakap, tak payah cakap lah, training ke, KBNP ke, eco pelancongan ke, memang sebab orang berkumpulan. And then saya cakap tadi, bila Tuhan tutup satu pintu rezeki, dia buka lagi pintu rezeki lain. And then saya nampak, sebab saya ada group circle kawan-kawan usahawan ni, ada satu bisnes yang tengah growing. Adalah nak tahu, angkat tangan sikit. So bisnes makanan, bisnes online. So saya tengok kawan-kawan saya yang jual makanan kan, daripada sale dia RM100,000, RM200,000 sebulan, naik RM1,000,000, RM2,000,000 sebulan. Sebab orang duduk kat rumah, orang nak beli online. So saya nampak benda tu, and then saya pun start move buat bisnes online. Kita jual produk, tapi saya tak buat produk, saya pergi ambil produk orang, aku tolong jualkan. Mula-mula kita buat dropship. Lepas tu lama-lama masa masa PKP tu dia ada masalah. Satu, banyak kilang kena tutup, so supplier tak boleh nak supply apa semua. Lepas tu masalah kurier kan, biasanya kita tengok dekat pos lajur barang 3 minggu 4 minggu tak sampai kan. So dropship masa tu tak boleh nak jalan, sebab dropship ni dia hanya promote supplier post kan. Okay, so apa yang saya buat adalah saya actually dekat luar sana, rupa-rupanya saya tak pernah jual produk tau, rupa-rupanya ada banyak produk yang bagus yang tak boleh nak dikomersialkan, yang tak boleh nak jual. So ada seorang kawan sini, dia ada produk, dia datang, dia wahid, aku ada produk ni, tolong jual. And then apa yang saya buat adalah saya bina structure stockist agent. Okay, so saya jual produk daripada kereta sewa, aku jual rendang sekarang ni, rendang daging. So alhamdulillah daripada situ, and then kita saya rekrut siapa nak jadi stockist, modal RM3,000, bulan 5 saya dapat buat sale jual rendang
RM30,000, bulan 6 RM150,000 lah jual produk. So saya nampak siapa jual produk dan yang online. So yang tu, tapi you macam you jangan fokus di buat produk. Saya kita just platform. Macam saya kereta sewa platform, saya tak own kereta tau, saya tak ada kereta sekarang ni. So sama juga macam produk, saya tak bina kilang, saya just ambil produk orang, aku tolong distribuikan. So itu yang macam apa yang kita buat lah. And then ada few case tadi, actually saya pun belajar daripada kawan saya juga. Ada kawan saya ni, sebelum KP dia ni kontraktor tau, dia memang pergi renovate rumah pun semua. And then masa awal PKP, apa yang dia buat? Nak tahu tak apa dia buat? Kontraktor kan dia tak boleh nak pergi renovate rumah kan? Dia jual biskut raya. Sale dia sebulan RM200,000. Alright. So saya punya anak murid yang buat kereta sewa juga, ada tak? Tak tahu. Anak murid saya ni student juga tau. Sebulan dia punya sale RM127,000. RM127,000. Ada tak? Tak tahu. Angkat tangan sikit. Student lagi. So anak murid saya ni dia buat kereta sewa dekat UITM Berlin. So dia sewa kereta. So sale dia masa tu dalam RM15,000. Bila PKP dia tak boleh nak sewa kereta. So apa yang dia buat adalah tapi dia dah ada database customer tu. Ada seorang hamba Allah ni, dia bagi satu produk makanan payek kan. So dia pun jadi agent kepada payek ni. So bulan pertama dia dapat buat sale dalam RM4,000. And then yang payek ni dia ada structure dropship, agent, stockist, masa stockist kan. Bulan pertama dia buat dalam RM4,000. Bulan kedua dia dapat buat sale RM27,000. Bulan ketiga dia boleh buat RM60,000. Bulan 6 RM127,000. Jual kereta je, daripada kereta sewa, jual kereta. So nampak tak? Tuhan tutup pintu satu pintu rezeki, dia buka bagi sibu. Tapi kalau you tak pergi cari, you tak pergi explore, memang you start. So saya tengok macam ada setengah orang tu time KP dia down. Ada orang time PKP kan tu lah dia buat duit. Macam Kim Chan Pei Tiao, kawan saya juga, masa sebelum PKP dia punya sale dalam RM4,000, RM4,500. Tak tahu tak masa PKP sale dia berapa? Angkat tangan sikit. Okay, ada yang dah tidur lah. So masa PKP, owner dia tu Aizat, sale dia RM500. Tahu tak dia jual apa? Dia jual kambing perang.